Ambil lah mekik gila. Let's go. Alamak. Ya Allah, aku sorang macam mana. Aku sorang, sorang. Sabar, sabar, aku datang, aku datang, aku datang. Guys. Tolong dia, bang. Hello everybody, my name is Sami. Welcome back to another video. What was it with Team Fire not being your killer? Yeah. Jadi ya kita dah habis dah main PC 1 dekat New York. Easy peasy. Jadi sekarang ni kita dah masuk episode 2 kita dekat Jerusalem. Seperti biasa ada 3 bahagian, ada brain surgery, dashing sword dan support touch. Okay, jadi kita akan main chapter number 1 brain surgery. We will see. Sebelum tu smash like 3000 like for more video berbazi. For yeah. More video bapak. Yum. Aku dah panas ni. These stragglers and then build defenses. Kan senang aku bunuh orang. Cover. Jangan TV aku. Aku rasa ada barang lah ini. Alright. Oh, atas ada minigun. Okay. Oh, hey, kau masak dengan wayar ni eh. Hard kan? Dia letak semua. Cuma dia tinggalkan kita satu ke. Kalau nombor dia letak dua. Boleh dapatkan barang? Aku rasa dekat hard je boleh. Ah, tekan lah lambat lah. Okay, dia kat depan, dia kat depan. Aku pakai minigun. Alpha, you woke him up. Get ready. Depan. Cover aku. Ya, cover ni. Gila, kau duduk bawah, gila. Aku gangster. Sekali kebohongan tu. Aku... Apa nak fight aku? Belakang. Kau jaga aku bila? Okay, nice. Okay, aku pakai mini gun. Ni belakang tu. Kau jaga aku tembak depan. Mati. Wuih, mini gun. Mini gun dah habis macam tu je, bapak. Ya, yeah, tak sedap kan? Tak habis tu. Tapi okey lah. Tak okey. Apa yang buat aku ni? Mampu mak kau. Oh, lagi ramai tu. Aku rupanya. Let's hustle. Yeah, come on, let's go. Berusaha. I saw it test fine. Mari guys, kita gara guys. Go. Mana fitness Dia tak tunjuk fitness ke? Ni, ambil ikut main. Ini shotgun. Mesti pistol, tak apa. Ada kantor ya. Lah apa weapon ni? Machine gun. Oh, ada barang. Nice. Keep moving. Ya, berapa? Keep moving. Keep moving. Jangan stop. Gerak. Tembak sampai gerak. Tembak sampai gerak, aku cakap. Ada merangkak. We go. Just go. Gerak sama tembak. Berbesar. Allah Akbar. Bakar. Fokong gemuk. Fokong gemuk. Gemuk aku. Okay, nice. Gemuk, boy. Gerak. Aku stuck.
mana? Eh, belakang. Masuk. Oh, ni mesti ramai. Ya, aku nak pergi sini lain tu. Oh, saya ni. Eh, mana kau masuk? Tunggu aku. Sini ni. Depan. Aku kena, aku dah kata. Ya Allah. Jap. Sabar. Betul. Nih, aku tolong. Hai, noob ni. Anjing, aku cakap sabar. Ya, guys. Dia boleh pakai yang sini. Oh, ni atas. Oh, this is nice. This is nice. Oh, agak. Wih. Hey, Doctor Strange. Ni siapa ni? Doctor Strange. Doctor, oi, aku tembus. Doctor. Wih, kau buat nipu tembus. Gotta be quiet. Oi. Wait. Macam mana aku Okay. Apa dah kami? Alamak, weh, mana korang weh? Geng. Aku kat atas. Mana korang? Okay. Sini ada dua atas. Stay atas. Okay. Okay, what apa jadi ni? Okay, zombies tu banyak. Okay, zombies ni pun banyak. Okay. I see you, buddy. Pak, bodoh dah tu. Aku rasa tak safety lah tadi ni. Aku jaga bawah. Aku jaga bawah. Eh, bawah selamat tu. Bawah tak ada apa-apa. Confirm. Ah, ya, tak zombie. Eh, ada skim. Tengok aku, stamina. Kila, korang aku. Belakang. Korang aku belakang. Dorong depan. Shotgun tu. Dorong depan. Mati ke? Eh, kena gerak ke? Gerak sama cepat. Okay, aku dilema. Turun rumah. Naik tayar jom. Tak tahu. Weh, kita kena cari briefcase lah. Ye, nak cari dekat ni. Dekat rumah ni. Kau rumah sama. Ni kot. Oh, make it. Bagi aku. Aku nak pakai make it. CC aku pakai make it. Oh, kena turun. Oh, ni. Oh, ni crate salah. Wait. Aku datang. Aku dekat dengan dia. Alamak. Aku tak ni. Aku stand. Sebaik gila aku tak turun lagi. Aku yang Cina ni gerak sama. Cepat gila kau nak turun tak? Nak turun mana kau? Eh, sini. Nak tak balik. Kau turun tempat lain. Ya Allah, mana satu ni? Ni ada tempat lompat eh. Sini kat koridor. Team, get in here. Time to go. Jom. Faster. Jom. Hai, tadi kau boleh masuk. Tak, dia bukan pintu. Jom. Okey. Sama gila. Go. Stop kau. Bam. Oi, mini guys. Biar dia guys. Aku nak mini. Apa? Guna Strange. Oh my. Ya Allah, ramainya. And you know what? Eh, jangan demo gua. Sakit mulu. Wow, apa ben? Ada yang ambil. Bodoh. Eh, dua dalam. Kita kena escort dia, escort provinsi. Oh. Guys, I'm all alone. Bau tu belakang. Wait, kita kena tolong tu tu. Voltage grid down. Ni habis baru. Wah, berlupa. Oh. Wah, aku nak pakai sniper lah. Kita pakai sniper apa rasa dia? Macam best sniper. Wow.
Eh, ni ni, zombie ni, zombie ni. Woah. Gila belakang. Woah. Woah. Ambil settle. Dah habis dah. Hello. Build why? Pun apa? Betul. Gemuk. Mana gemuk? Mana gemuk? Oh ni. Oh, mati nice. Ni. Nice. Ui, dia slide. Eh, ni kiri. Haha, kena dia trik ke? Sakit ke? Haha. Okay, mana ke? Rani kau pergi tu. Ah, bakar kau. Ui, ramai lagi. Mana ada benda-benda ramai tu? Ramai tu. Macam masa rehat waktu sekolah. Jom. Biar aku balik lagi. Mana kau? Ui, jagalah belakang aku. Sabar. Ini, bawah ni. Banyak ni, ke belakang ni, Mana belakang kau? Mana kau? Ni. Sini. Ya. Ungkok. Ada peluru tak? Oh ni. Ada. Gila ke tak ada? Woi, ni ramai weh. Wah, ada lagi. Get out of my face. Eh, berusaha. Wow. Clean AB ni. Yeah. Bye bye zombie computer. Ramai bungu. We could fight our whole lives and never make a goddamn difference. Tempat ni tak selamat tu. You're all in our life. Tak ada life. Nope. Victory. Alright. Eh, beli-beli class sama. Woi, okay guys. Siapa dapat teka maksud Petro Pump ni? Thank you, V-Bucks. Tak nak. Okay, super you. Ini macam boleh kat pada pasir. Memanglah nama Jerusalem. Tempat Arab kot. Pada pasir zaman. Ah, aku lah suka kalau zombie yang main sini lah. Dia macam tempatan orang. Dia macam tak radar tu. Pam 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 pam. Okay. Tembak kan meletup. Meletup sendiri. Kau tahu lah. Oh. Oh. Give that. Eh, ni ada chainsaw. Siapa nak? Oh, bagi aku satu juga. Eh, kau dah dapat satu? Sabar, aku dapat. Oh, dapat. Oh. Oh. Tak oi, berbesar. Ha, settle. Oh. Allah, tosi. Eh, siapa nak? Cover aku. Cepat. Oh, aku cover lah wei. Dah. Cover. Oh, ya. Bani berikat. Ha? Bani. Eh, aku tak mesti ingat ini tau. Tengah-tengah. Eh, nak begin tak? Ha? Begin je lah. Begin je lah. Kita takut apa, ha? Kita. Mana kau goyang, eh? Mana? Allah, aku ramai pula. Oh, ramai, weh! Weh! Apa kau? Aku kan mesti ingat. Ah, bagaimana? Eh, biar, aku tembak ini, aku tembak yang jauh. Ya. Oh, lo. Kira depan kau ini. Dah. Ramai. Semua ramai. Ramai, ya. Apa ramai, ya, weh. Eh, bakar. Bakar dia. Belakang.
Eh, tosi. Oh, sakit mak aku weh. Mak aku sakit bukan aku, mak aku bukan aku. Tiba-tiba pergi buat kau sakit. Oh, weh aku kena. Ah, weh, nak kena. Apa benda? Ah, weh. Wow. Ambil kau nanti. Lagi. Weh, ada benda lagi. Aduh. Breaching chance. Cepat guys. Defend weh. Cepat gila. Dan bayi zombie. Sabar. Aku pasang bom. Cover aku. Weh, tak ada AR tu. Payah agak AR. Ni, datang aku. Aku cover. Sam, dah fight betul dia. Fight betul. Ha, pro rapi. Weh, ni ambil ni. Oh, aku ambil. Jom. Eh, zombie. Hey. Ramai. Ni biar aku pula ambil. Bapak aku ambil. Semua kau nak. Aku buka. Weh, guys. Tolonglah fokus sikit, kak. Aku. Ya. Tengah ambil ni. Apa pentingkan diri. Kau aku nak ambil peluru ya. Weh tu. Go. Oh. Faster. Move. Yeah. Find a way close. Okay, sell it. Wey. Kantoi. Tadi naik. Eh, macam mana kantoi je? Eh, tak. Tak, bawah ni tak kantoi. Dah kantoi dah, Dah bising habis. Kantoi eh? Kantoi lah. Tu aku nampak diorang tengah bili. Mana belah sana? Macam kau? Nampak aku? Macam! Kau power? Angkat mayat aku lu. Oi! Oh Allah. Besar. Aku kena tau. Aku asal. Aku adalah key. Eh ni, tolong ni. Member pula. Sabar. Aku kena buka ni. Aku tekan untuk korang. Hop. Keluar. Punya apa tu? Oh, sabar jap. Aku tahu kau nak charge. Ah. Eh, belakang kau. Eh, belakang. Tak. Bunuh. Gerak. Tanggi. Keep moving. Tu, dalam kontena, kena dalam kontena. Sabar, okey. Delphine's cleared out most of the Zeke. Bungie. Oh, aku nak rifle los. Okay, so kita pergi gas station. Mau gerak. Arim awal. Oh, saya. Ha, dia kata kau hilik. Hey! Can I have your number? Your number is gone. We apa tu? Well, guys, maybe kita kena gerak kot sebelum terlambat. Oh, rifle. Gerak me. Okay. Defend. Begin, tolong, cover aku. Kata, cepat, gila. Gerak. Ah! Oi. Aku sudah depan tak tu. Ah! Aku kena sama. Tak betul. Ah! Patah balik. Ah! Patah balik. Selaku. Aku busy. Sabar. Ya, sabar. Apa bijak orang ni? Tolong jadi sorang. Siapa yang ajak dia lari tadi? Sekejap, siapa yang hidup? Sabar. Tak ada apa-apa. Aku tak ada, weh. Tak apa, aku dah mati lah. Apa Amin? Time to respawn, 6 saat. Macam mana aku tak boleh buat apa? Zombie banyak.
Ya Allah pakcik ni mampus. Mi. Alamak. Belakang kau. Kau tengok banyak lagi datang. Allah Akbar. Ambil punca. Mom. Pakcik ni nak jadi zombie tu. Mi ada dia, ada main, ada track tu, ada track depan tu. Ambil dulu make it gila. Kita, kau lagi berapa saat? Aku lagi 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Let's go. Alamak. Ya Allah, aku sorang macam mana? Aku sorang, Sabar, aku datang, aku datang. Guys. Tolong dia, man! Aku sorang sini. Kau tengok berapa juta orang datang. Aku main sama kita orang. Okey, kau tengok berapa juta. Janganlah, gerak sorang tu. Kau kok ada, berapa jauh? Tunggu aku. Oh, kita kena defend van ni lah. Parang lah, dalam sini. Oh, ada parang? Okay. Bongok lah. Ambil ni. Ah, okay. Allahuakbar. Ya, kenapa ni? Kila mana kau? Jom. Okay, kau ambil. Aku dah tengok ke, weh. Ha, kau dah tengok ke? Allah, sabar. Wait, tolong aku. Ni, aku kena cekik, Ya Allah, satu ni. Wait, apa random ni buat tu? Tak nak tolong, maaf. Random ni. Mana Ami? Tahu. Ya. Wait, kebulu. Tali gerak. Kebulu. Kebulu kat sini. Kumpul dulu. Ni, boleh bagi aku make it tak? Macam mana bayi ni? Kumpul. Tak boleh, pecah. Tak boleh pecah. Aku saja. Tunggu dari dia kita ni. Kita ambil barang. Gerak sama tembak, gerak sama tembak. Habis apa? Ni, tengok zombie. Berhenti. Hilaku. Isu no tolong hilang aku tu. Sis. Aku tak ada Mickey. Aku tak ada. Ingat be kita pun tadi hilang. Semua tak ada. Tolong. Sabar. Doktor kena tu. Sis. Random yang aku tak tahu dia buat apa. Ya. Ah. Kau aku. Ami seorang ni kat luar ni. Ni aku pergi. Cuba. Okey, kau dah ada ni. Ni dia pergi seorang tu. Leh, berbesar. Gila, kau pergi ambil gila. Kau ambil, aku dengan Ami defense. Dah, aku tengah. Kau suka sangat pergi luar. Dah, aku delivery dengan dia. Berapa besar? 100 bilion lah, stay. Kita SKA. Sabar jap. Collect. Cepat, aku collect pula. Aku rasa kena gerak sesama tu, tak boleh gerak jauh. Gerak sesama. Habis siapa nak jaga doktor? Doktor tu kan mati. Kan dia knock down, kita boleh revive. Kalau dia mati. Tembak sambil gerak. Kau teman aku seorang. Aku tak boleh, aku stay. Tunggu. Tak ada lah, pindu depan. Tolong aku. Ini ada turret tu, lagi sakit tu. Apa lagi ni? Nisa, aku okay. Clear. Kita perlukan lagi tiga. Datang aku. Aku ni, dekat aku ni ada lagi satu. Ada lagi satu parang. Kapak ni. Ni, sini. Bilik tu. Yang tu tanda.
Lagi satu geng, lagi satu geng. Ya ya, aku cuba, aku cuba. Kiri. Ada tinggal. Mana? Okay. Masih ber. Cuba. Nice. Cepat. Eh, gila. Last barang. Last barang belakang. Aku tak. Okay dah. Last belakang. Aku nampak dia. Oh dah. Okay, go. Cantik. Cepatlah. Apa cik, cepatlah. Drive, pakcik. Ah, masuk lah dia. Oh. My god, susah weh. Tak ada tank langsung. Eh, tak ada. All of you just shut up for a second. I think we're losing them. Phoenix, I think we made it. Heading to the base. Be ready. Good to hear your voice, Alpha. Standing by. Senang terkencing kau main game ni. Alright, so if you enjoyed this video, make sure smash like it, then comment down below apa pendapat kau dengan video kali ni. Lepas tu korang subscribe channel aku dan subscribe channel Tifa, link in description, dan insyaAllah jumpa pada video kali ni.